أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat wal afiat, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kita akan, untuk tidak membuang masa, kita akan sambung pengajian kita ini, iaitu pengajian kitab Riyadhus Salihin yang disusun oleh Imam Zakaria Sharaf An-Nawawi, yang sampailah kita kepada bab yang memperjelaskan tentang bab yang ke-43 yang memperjelaskan tentang bab ikram, babu ikrami ahli baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa bayani fadlihim, bab yang memperjelaskan tentang ahli baiti Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga menerangkan tentang keutamaan ataupun kemuliaan mereka. Sebelum kita memulakan membaca hadis-hadis di dalam kitab Riyadhus Salihin berkenaan tentang apa yang telah pun saya jelaskan, perlu untuk kita faham berkenaan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga berkenaan tentang keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam serta keturunan-keturunannya, cucu cicitnya, dan juga para sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketahuilah para jemaah sekalian, kalau kita membicarakan tentang seorang yang bernama Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, lebih tepat lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kita tidak akan menemukan titik penghabisan berkenaan tentang kemuliaannya. Dan sekiranya kalaulah kita faham bahawasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah seorang nabi dan seorang rasul yang terakhir diutus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ke muka bumi ini untuk umat manusia seluruhnya, bukan hanya kepada satu kelompok manusia, tetapi kepada keseluruhan manusia, bahkan kepada alam ini. Maka sudah tentu beliau merupakan seorang makhluk ciptaan Allah, utusan Allah yang paling sempurna, paling tinggi darjatnya, paling mulia pangkatnya, dan semulia-mulia makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan di atas itu, beliau adalah ketua kepada semua para nabi dan kesemua para utusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalaulah beliau mulia sampai-sampai di dalam Al-Quran ada surah nama beliau, surah Muhammad, dan kalau beliau adalah nabi yang paling mulia, rasul utusan yang paling mulia,
kitab terakhir juga, iaitu Al-Quran, sebagai wahyu kepada beliau dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, adalah kitab paling lengkap, paling mulia selepas kitab-kitab yang Allah Ta'ala turunkan, iaitu kitab Zabur, kitab Injil, kitab Taurat. Keempat adalah kitab Al-Quran. Kalau sudah kitab itu paling mulia, Nabi itu paling mulia, Rasul itu paling mulia, berarti tetesannya, keluarganya, keturunan-keturunannya pun paling mulia. Maka kalau kita teliti betul-betul di dalam ayat Al-Quran ataupun di dalam Al-Quran, banyak sekali yang memperjelaskan berkenaan tentang Nabi SAW dan juga ahli keluarganya. Sebab itu pernah dulu saya mendengarkan, sewaktu saya bersama-sama dengan para asatizah yang lain, kita mengadakan majlis burdah, burdah syarif di Masjid Al-Abdul Razak, yang dipimpin oleh yang mulia sahabat saya Ad-Da'i ilallah Ustaz Sufyan Yadi, dan juga yang hadir di situ Ustaz Muhammad Masduki, Ustaz guru kita yang mulia Ustaz Tengku Muhammad Fauzi, dan juga sebahagian dari asatizah yang lain yang saya tak ingat siapa-siapa mereka, lupa dah. Di situ Ustaz Zunal Karim, iaitu Ustaz Masduki, ada memperjelaskan, ada orang tanya kepada beliau, ada orang tanya kepada beliau, iaitu membaca Al-Quran dengan membaca selawat ke atas Nabi SAW, mana lagi mulia? Mana lagi mulia? Sama juga para jemaah sekalian, ada orang tanya dengan saya, Ustaz, antara Mekah dengan Madinah siapa lagi mulia? Pernah juga ada orang tanya dengan saya, Ustaz, antara Kaabah dengan Rasulullah, makam Rasulullah di Madinah, Kaabah ada di Mekah, siapa lagi mulia? Maka di sini para jemaah sekalian, boleh kita memberikan jawapan dengan pertanyaan seperti ini. Ini adalah satu pertanyaan yang nakal. Kenapa saya mengatakan pertanyaan yang nakal? Sebab kita perlu faham para jemaah sekalian. Apa maksud saya kita perlu faham? Memang Kaabah itu, Kaabatul Syarif, Baitul Atiq, Kaabah itu mulia. Al-Quran pun mulia. Bahkan kita menjunjung Al-Quran di atas kepala kita, kerana ia adalah kalamullah, dan dia adalah induk ibu apa kita boleh jelaskan, hukum hakam agama Islam semua tercakup di dalam Al-Quran. Hukum asal agama Islam tercakup di dalam Al-Quran. Tapi perlu untuk kita faham para jemaah sekalian, kalaulah antara Al-Quran dengan baca selawat nak dibandingkan, nak dibezakan, cuba kita fikir-fikir para jemaah sekalian. Al-Quran, memang di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala banyak sekali ayat-ayat Al-Quran. Kalau awak buka di antaranya Di antaranya surah pertama di dalam Al-Quran, iaitu surah Al-Baqarah, ayat yang kedua, zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Zalikal kitab, inilah dia kitab, la raiba fihi, tidak ada tidak ada keraguan di dalam kitab tersebut, hudal lil muttaqin, dan ia menjadi petunjuk kepada orang-orang yang bertakwa. Sudah pasti berarti kita boleh faham bagaimana Al-Quran ini mulia. Dan di dalam ayat-ayat yang lain juga Allah Subhanahu wa Ta'ala ada memperjelaskan tentang apa. Di dalam surah Al-Muzammil Allah Ta'ala jelaskan, warattilil Qur'ana tartila, dan bacalah Al-Quran itu dengan tartil, dengan tartil. Maksud dengan tartil iaitu dengan
Dengan apa? Dengan tertil, dengan satu persatu. Jangan kita baca kalang kabut, ya. Perlu untuk kita fahamkan apa yang kita baca. Tetapi perlu juga kita ingat para jemaah sekalian, di dalam Al-Quran juga Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sangat masyhur ayat ini, iaitu dalam di dalam Al-Quran, dalam surah Al-Ahzab, Allah Subhanahu wa taala jelaskan, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya innallaha, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala, wa malaikatahu, dan malaikat-malaikatnya Allah Subhanahu wa taala, yusalluna 'alan nabi, sedang berselawat dan berterusan berselawat ke atas nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, sallu, ya ayyuhalladzina amanu sallu, berselawatlah kamu semua, alaihi wasallimu taslima, ke atasnya, iaitu Nabi SAW, wasallimu, dan bersalam sejahteralah kamu ke atasnya, taslima, dengan sebenar-benar salam. Jadi perlu kita faham di sini para jemaah yang dirahmati Allah, ya. Ini satu jawapan. Kalau ditanyakan antara Rasulullah dengan Al-Quran, siapa lagi mulia? Kita tidak mengurangkan kemuliaan Al-Quran, bahkan kita seperti tadi sejelas, kita menjunjung Al-Quran di atas muka bumi, di atas kepala kita ini. Dan kita memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, kalau antara Rasulullah dengan Al-Quran, siapa lagi mulia? Senang jawapan dia. Apa yang boleh kita jawab para jemaah sekalian? Jawapannya ialah, Al-Quran tu diturunkan kepada siapa? Al-Quran, kalau kita kaji kembali sejarah Al-Quran, Nabi SAW menerima Al-Quran itu, menerima wahyu itu, ya, menerima Al-Quran, menerima wahyu itu sewaktu Nabi berada di Ghar Hira, ya, berada di apa? Gua Hira. Di mana terletak Gua Hira? Di Jabal Rahmah, Bukit Rahmah. Mana Bukit Rahmah ini? Ya, minta maaf, di Jabal Nur, ya, di Jabal Nur, ya, bukan Jabal Rahmah. Jabal Rahmah di Arafah sana, ya. Ghar Hira, Gua Hira berada di apa? Di Jabal Nur. Jabal Nur ni apa? Bukit yang bercahaya. Kenapa, di mana terletak bukit yang bercahaya ni para jemaah sekalian? Di kota Mekah. Dan kenapa dinamakan Jabal Nur? Kalaulah kita, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala angkat penyakit COVID-19 ini, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala buka kembali kota Mekah, buka kembali kota Madinah, dapat kita datang ke kota Mekah, dapat kita datang ke kota Madinah, ya. Kita boleh lihat sendiri dengan mata kepala kita, Jabal Nur itu pada siang dan malam hari terang dengan tersendirinya. Terangnya Jabal Nur itu dengan tersendirinya, bukan perlu untuk dilampukan dengan lampu spotlight baru nampak terang. Tidak para jemaah sekalian. Seperti sekarang ini awak nampak saya terang di handphone awak, ataupun di iPad awak, ataupun di laptop awak, ataupun di apa sahaja alat-alat elektronik yang awak gunakan. Kerana apa? Kerana ada cahaya lampu yang terang, yang bercahaya, menyinarkan cahayanya kepada saya, maka awak boleh nampak terang. Maka saya perlu cahaya lampu untuk terang, tapi Jabal Nur ini tidak perlu cahaya. Kerana apa para jemaah sekalian? Kerana apa dinamakan Jabal Nur? Sebab ada orang yang bercahaya, beribadah di dalamnya, iaitu Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kalau kita memperjelaskan berkenaan tentang Al-Quran dengan Rasulullah, siapa lagi mulia? Bayangkan kalaulah tidak ada Rasulullah, apakah Allah turunkan Al-Quran?
Allah turunkan Al-Quran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai wahyu, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam apa? Dia mendidik manusia, yang mana manusia itu dalam keadaan dhalal, dalam keadaan sesat. Huwallazi ba'atha fil ummiyina, huwallazi ba'atha fil ummiyina. Dialah yang ini Allah telah mengutuskan siapa? Rasulan, mengutuskan, ya, dialah Allah yang telah mengutuskan kepada orang-orang ummi. Manusia ini ummi dulu. Ummi ini bagaimana? Jahil tentang hukum dan hakam Allah Ta'ala. Sebagai seorang huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulan, seorang utusan. Allah tidak sebut nabiyan, tapi Allah sebut rasulan. Apa makna dia para jemaah sekalian? Maknanya berarti apa? Allah utuskan seorang utusan kepada seluruh alam ini. Sebab pengertian antara seorang nabi dan pengertian antara seorang rasul itu tidak sama. Seorang nabi itu artinya bagaimana? Ia utusan Allah, tetapi hanya diutuskan kepada kaumnya saja, tidak diutuskan kepada selain dari kaumnya. Kalau dia seorang rasul, maka diutuskan kepada bukan hanya kaumnya, tapi kepada seluruh alam ini, baik itu tergolong dalam golongan manusia ataupun bukan manusia. Utusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah sebut di dalam Al-Quran, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, dan tidaklah aku utus engkau wahai Muhammad, Allahumma salli wa sallim barik alaih, kecuali menjadi rahmat untuk sekalian alam ini. Rahmat berarti apa? Pembantu, petunjuk, penolong, ya, dan segala-galanya. Dan kalau kita membicarakan antara Kaabah dengan makam Rasulullah, siapa lagi mulia? Senang cakap makam Rasulullah berarti Rasulullah lah, ya. Saya pernah mendapatkan soalan seperti ini, maka saya jelaskan yang mulia adalah Rasulullah. Apa Kaabah tidak mulia? La, bukan maksudnya kita ini merendahkan Kaabah. Tidak, kita tidak merendahkan Kaabah, tetapi kita kenal Kaabah itu melalui siapa? Melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa saya mengatakan kita kenal Kaabah melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sebab Rasulullah lah yang membina Kaabah kembali. Sebab Rasulullah lah yang apa? Yang mendapat syariat ibadah haji, ibadah umrah. Rasulullah lah yang mengenakan pakaian ihram. Rasulullah lah yang tawaf kelilingi Kaabah. Rasulullah lah yang sa'i dari Safa ke Marwah, walaupun ada sejarah dia sa'i dan Safa itu, iaitu daripada zaman Sayyidina Khalil Nabi Allah Ibrahim. Rasulullah lah orang yang apa? Yang berwukuf di Arafah. Kenapa air Zam-Zam itu berkat para jemaah sekalian? Memang betul sejarahnya Nabi Allah Ismail alaihissalam berkenaan tentang air Zam-Zam, tapi dijelaskan dalam hadis, ma'u Zam-Zam lima syuribalah, air Zam-Zam bagi sesiapa yang meminumnya. Berarti apa? Itu sabdanya siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wukuf di Arafah, kenapa mulia para jemaah sekalian? Sebab Rasulullah lah yang wukuf di Arafah. Kita mengenal ibadah melontar, jamrah, jamrah Aqabah, jamrah Ula, jamrah Wusta, sebab Rasulullah yang melontar, dan sebagainya para jemaah yang dirahmati Allah. Maka boleh kita faham, ya, boleh kita faham di sini adalah apa para jemaah sekalian, ya, boleh kita faham di sini ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, syariat agama Islam. Apa lagi yang boleh kita faham di sini? Hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala,
semua turun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka gara-gara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kita kenal apa itu halal, apa itu haram. Maka terpimpinlah manusia itu. Sebab apa? Huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulan yatlu alaihim ayat. Rasulullah SAW yang membacakan ayat-ayat Al-Quran, tanda-tanda kebesaran Allah Ta'ala. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Wa yuzakkihim, dan Rasulullah lah yang membersihkan jiwa dan raga manusia, zahir dan batin. Wa yu'allimuhumul hikmah, dan mengajarkan, mendidik manusia itu hikmah apa? Hukum hakam Allah Ta'ala. Wa in kanu wa in qablu min lafi dhalalin mubin. Walaupun pada sebelumnya manusia itu dalam keadaan dalal, sesat mubin, sesat-sesatnya, dhalalin mubin. Ya. Tengok para jemaah sekalian, kalaulah bukan Rasulullah, siapa kita para jemaah? Maka begitulah perlu untuk kita faham di sini. Sebab itu, sebelum kita masuk ke dalam bab ini, perlu kita faham kedudukan Rasulullah itu sendiri bagaimana. Nah, bila sudah kedudukan Rasulullah begitu tinggi, peristiwa Isra dan Mi'raj, cuba para jemaah fikir-fikir betul-betul. Peristiwa Isra dan Mi'raj, kita tahu Isra itu apa? Perjalanan pada malam hari dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Mi'raj adalah apa? Berpindah dari satu keadaan ke keadaan yang lain, yang tak dapat kita jangkau dengan akal fikiran kita. Tak dapat kita jangkau dengan akal fikiran kita. Baik, kalau kita buka sejarah, pernah tak ada seorang Nabi ataupun seorang Rasul selain daripada Rasulullah yang diisrakan ataupun dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Cuba buka sejarah. Pernah ke tak pernah para jemaah sekalian? Kalaupun ada pernah dipindahkan dari satu keadaan ke keadaan yang lain, itu mengambil masa. Ya. Seperti apa? Nabi Allah Ibrahim pernah sampai ke mana? Pernah sampai ke Mekah. Daripada mana? Daripada Palestin, daripada Palestin. Dalam sejarah memperjelaskan 3 bulan jalan kaki Nabi Allah Ibrahim sampai ke Mekah. Dan dari Mekah kembali ke Palestin 3 bulan. Masya Allah. Sedangkan Rasulullah Isra dan Mi'raj, itu malam Rasulullah berangkat, itu malam juga Rasulullah balik. Itu malam Rasulullah diisrakan dan dimi'rajkan, itu malam juga Rasulullah dimi'rajkan kembali dan diisrakan kembali. Dalam satu malam itu. Mungkin kalau para jemaah yang sudah pernah ziarah ke Baitul Maqdis, sudah pernah ziarah ke Palestin, sudah pernah ziarah ke Masjidil Aqsa dan juga tempat-tempat yang sejarah di bumi Baitul Maqdis sana, tahu sendirilah para jemaah betapa payah dan betapa susahnya nak masuk ke bumi Palestin ini, bumi Baitul Maqdis ini. Ya, kerana banyak checkpoint, immigration sana, cek sini, cek situ, cek sini, memakan masa. Tapi Rasulullah menempuhnya dengan satu malam. Dan Rasulullah naik apa para jemaah sekalian? Rasulullah dikirimkan satu transportation yang disebut dengan Buraq. Disebut dengan apa? Buraq. Kenapa disebut Buraq para jemaah sekalian? Asal perkataan barqun. Apa arti barq? Iaitu kilat. Buraq itu jalannya seperti kilat. Sampai selesai. Sekelip mata, pop, selesai. Ya. Kita nak travel para jemaah sekalian, bayangkan dari satu negeri ke satu negeri, berapa lama kita mau makan masa para jemaah sekalian. Kita biasa orang Singapura suka shopping di Malaysia, Johor. Ya. Kita nak pergi Johor, kita keluar pagi, kita balik
Ada tak kita keluar pukul 10 pagi, kita balik pun pukul 10 pagi hari itu juga? Tidak. Kita balik malam harinya. Berarti apa? Mengambil berjam-jam masa. Lama. Tapi Rasulullah tidak. Itu hari juga berangkat, itu hari juga balik. Mulianya Rasulullah. Belum ada satu Nabi dan satu Rasul pun dikirimkan burak oleh Allah Ta'ala kecuali Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan daripada mana burak itu? Dari syurga jannah keluar burak itu. Lihat para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ini dia baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka kalaulah kita faham, kalaulah kita dah boleh ada kefahaman, pengertian tentang agung dan mulianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Rasulullah itu adalah seorang nabi yang maksum. Maksum berarti apa para jemaah sekalian? Tidak ada dosa, tidak bermaksiat sama sekali. Sikit dosa pun tak ada. Ya. Sedikit dosa pun tak ada. Ya. Kita bukan bermaksiat, dengan nafsu kita kalah. Contoh, katakan kalau kita ngantuk, boleh tak kita tahan ngantuk kita? Pasti bagaimanapun tertidur-tidur juga para jemaah sekalian. Ada yang sampai tidur habis tidur terus. Kalau kita sudah sakit habis sudah, tak dapat nak bergerak mana-mana dah. Kalau kita lapar, boleh tak diajak untuk bergurau, diajak berbual, diajak jalan-jalan? Boleh tak? Kalau kita sudah lapar, mau makan, cari makan kita, mesti makan. Ini nafsu para jemaah sekalian. Sedangkan Rasulullah tidak seperti ini. Rasulullah tidak seperti ini. Maka ini mulianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kalau sudah Rasulullah itu mulia seperti ini, bagaimana pula dengan ahli keluarganya? Sudah terang. Akal para jemaah sekalian, gunakan ya. Cuba kita gunakan akal kita yang sihat. Kita gunakan akal kita yang sihat. Maksud saya bagaimana? Contoh. Ya. Kalaulah kita bekerja dengan orang yang berpangkat, contoh, katakanlah awak kerja di Office Prime Minister of Singapore, agak-agak awak bagaimana? Orang lain mungkin nak bertemu dengan Prime Minister perlu apa? Perlu jumpa MP, perlu jumpa apa? Officer ini. Akhirnya tak perlu jumpa MP. Tak perlu jumpa Prime Minister. Cukup jumpa dengan orang-orang bawahannya, MP ke sebahagian dia, okey, settle masalahnya. Tapi kalau awak nak jumpa Prime Minister, agak-agak perlu tak jumpa mereka? Tak perlu. Sebab apa? Awak adalah bekerja di Office Prime Minister dan awak memegang jadualnya. Setiap kali mungkin Prime Minister akan panggil, what do we have today? Awak akan report dengan dia, today we have this one, afternoon we have this one, at night we have this one. Satu. Nombor dua, kalaulah awak bekerja dengan Office of Prime Minister, ini saya kasih contoh, agak-agak orang nak sentuh awak berani tak? Orang bilang, you don't play with this guy, he is working with the Prime Minister, no? Contoh je para jemaah sekalian. Contoh saja. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Maka apatah lagi kalau apa? Ini anak Rasulullah, ini menantu Rasulullah, ini cucu Rasulullah, ini cicit Rasulullah, ini keturunan Rasulullah. Hakadha. Bayangkan para jemaah sekalian, kalau Rasulullah mulia, begitu sangat mulia, bagaimana dengan putera-puteri Rasulullah? Bagaimana dengan namanya Sayyidatina Fatimahuz Zahra? Bagaimana namanya dengan Sayyidatina Khadijatul Kubra, Sayyidatina Aisyahur Ridha, Sayyidatina Hafsah, Sayyidatina Maimunah, Sayyidatina ibu susuan Rasulullah saja, Sayyidatina apa?
Halimatus Sa'diyah. Oh, Masya Allah, la ilaha illallah. Mulia para jemaah sekalian. Gara-gara apa mulianya? Sebab apa mulianya? Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tempoh hari ada orang tanya dengan saya, Ustaz, ya, dia WhatsApp saya, dia tanya saya, Ustaz, memimpin majlis Rasulullah di Singapura ini, bagaimana Ustaz waktu Ustaz bertemu dengan Habib Munzir? Pasti ada sesuatu yang special. Agak-agak para jemaah sekalian, kenapa kalau kita sebut majlis Rasulullah, kita sebut Habib Munzir, orang akan tahu apa? Oh, majlis Rasulullah, oh Habib Munzir, oh ini muridnya Habib Umar bin Hafidh. Masya Allah. Kalau sebut nama Sayyidil Imam Al-Habib Umar bin Hafidh, oh, ini siapa ini para? Kenapa? Nah, ini orang yang dekat dengan Rasulullah. Kata. Apatah lagi mereka seperti para habaib ini yang saya sebut tadi nama-nama mereka. Mereka bukan hanya dekat, mereka keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kekhususan untuk Rasulullah dan kekhususan untuk keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai orang yang dekat dengan Rasulullah, iaitu yang namanya sahabat, pun dapat mulia, pun dapat kemuliaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh seperti golongan sahabat-sahabat daripada golongan Al-Ansar. Sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut golongan Al-Ansar ni bagaimana para jemaah sekalian? Rasulullah sebut apa? Hubbul ansar minal iman wa bughdul ansar minan nifaq. Cinta, sayang orang-orang Al-Ansar adalah sebahagian daripada iman, dan benci kepada orang-orang Al-Ansar adalah sebahagian daripada sifat munafik. Berarti boleh kita faham Rasulullah membawa agama Islam ini dengan apa? Dengan rahmah, dengan love, dengan mahabbah, dengan kasih sayang, bukan dengan bughd, bukan dengan ajaran-ajaran yang mementingkan diri sendiri, menyalah-nyalahkan orang, ya, sedikit-sedikit ini bid'ah, haram, Rasulullah tak buat, ini tak boleh, dalam Al-Quran tak ada, ini dalam hadis tak ada. Mana kita tahu dalam Al-Quran tak ada? Mana kita tahu dalam hadis tak ada? Ya. Kita faham itu Al-Quran. Sedangkan ulama-ulama tafsir itu apabila mereka mentafsirkan ayat Al-Quran, ulama saja ada pendapatnya. Yang pendapat ulama ini jelaskan begini, ulama ini jelaskan begini, ulama ini jelaskan. Padahal mereka lebih arif daripada kita. Sedangkan kita apa yang kita karang? Pernah karang tafsir? Pernah karang tafsir? Baca kitab pun bukan baca bahasa Arab, baca apa? Terjemahan. Wala haula wala quwata illa billah. Minta maaf lah para jemaah sekalian, ya. Begitulah dia, ya. Maka inilah dia yang perlu untuk kita faham berkenaan tentang apa? Kemuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemuliaan tentang ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan sudah pasti kalau Allah Ta'ala itu mendatangkan Rasulullah, pasti Allah akan sebut Rasulullah di dalam Al-Quran. Kalau sudah Rasulullah itu mulia, pasti family Rasulullah pun mulia. Dan kalau sudah mulia, berarti apa? Ada speciality, ada sesuatu special. Kenapa mulia dia? Apa pasal dia mulia? Berarti ada something special. Kalau dia mulia ni para jemaah sekalian, ada something special. Apa dia punya something? Dia punya something di sinilah para jemaah sekalian perlu untuk kita cedok, perlu untuk kita pelajari. Bahkan ada sebahagian daripada somethingnya itu adalah secret.
tak boleh dikasih tahu orang. Dan para alim ulama sebahagian besar daripada mereka pun memperjelaskan secara secara ijmalan saja, ya. Ada jelaskan secara tafsil pun, secara terperinci pun, tapi dijelaskan dah cukup sampai di sini saja, jangan lebih-lebih. Kerana apa? Takut orang salah faham. Takut orang salah faham. Bahkan sebenarnya kalau kita memperjelaskan tentang Rasulullah dengan begitu terperinci, dan kita menjelaskan tentang keluarga Rasulullah dengan begitu terperinci, one by one, memang tak ada salahnya. Tapi bagaimana? Itulah dia akhir zaman ini. Macam-macam yang terjadi. Akhir zaman, macam-macam diputar belitkan, dikonfuskan. Contoh seperti tadi soalan-soalan yang ditanyakan, ya, baca selawat dengan Al-Quran, mana satu lebih baik? Antara Al-Quran dengan Rasulullah, mana satu lebih baik? Antara antara Mekah dengan Madinah, mana satu lebih baik? Antara Kaabah dengan makam Rasulullah, mana satu lebih baik? Ini soalan-soalan yang diputar belitkan, yang perlu untuk bagaimana kita faham betul-betul. Jangan mahu kita ditipu helah oleh orang. Jangan mahu kita diputar belitkan. Sampai-sampai akhirnya apa? Rasulullah ini pembawa kasih sayang, ya, mengajar kita tu dengan kasih sayang. Akhirnya apa? Kita mempunyai sangkaan yang buruk kepada Rasulullah. Su'uzan kepada Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan bahkan ada orang itu tidak percaya bahawasanya Al-Quran itu boleh menjadi syafaat kepada kita. Rasulullah itu syafaat kepada kita, dia akan bantu kita. Orang tak percaya. Dengan seperti bab tawassul, ya, orang tak percaya. Sampai sekarang masih masih diperbahaskan, padahal sudah ribuan, ratusan tahun dibahaskan oleh para alim ulama, dan para alim ulama memperbolehkan. Sampai ada ulama memperjelaskan bila kita berdoa pun, kita bertawasul kepada Rasulullah, boleh kita panggil ya Rasulullah. Orang-orang yang dekat dengan Rasulullah, para aulia Allah, para ahli baitin Nabi SAW, boleh kita sebut nama mereka. Alhamdulillah, kita di Singapura ada makam Habib Nuh, orang wali besar, Masya Allah, la ilaha illallah. Makamnya terletak di mana? Terletak di di Central of Singapore, ya, terletak di kawasan bandar, dan dia terletak di pinggir laut, tepi laut. Dan dia merupakan keturunan Rasulullah SAW. Kalau kita ziarah ke makam Habib Nuh, lihat di pintu untuk masuk makam, tertulis di situ nasab keturunan Habib Nuh sampai kepada Rasulullah SAW. Lihat mulianya Habib Nuh tersebut. Sampai sekarang pernah tak kita dengar, ya, ada itu expressway, ya, itu ECP, ya, Benjamin Shears Bridge namanya, ECP itu. Pernah tak kita dengarkan ada accident ke, ada sampai bridge itu roboh? Ada tak pernah kita dengarkan? Makam di tepi laut, pernah tak kita dengarkan ombak laut naik dengan tinggi sekali menghempas ke kawasan itu? Ada? Tidak ada para jemaah sekalian. Allahu Akbar, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Beginilah dia orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, orang-orang yang mendapatkan kemuliaannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Hakadha para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka perlu untuk kita faham para jemaah sekalian, siapakah Rasulullah ini? Andai kata kalau Rasulullah itu ada di hadapan kita, andai katalah malam ini kita memejamkan mata kita tidur dan kita dapat melihat wajah Rasulullah, dan dapat kita berkata-kata, bercakap kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hakadha para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala memelihara kita, mengampunkan dosa-dosa kita, dan menerima segala amal ibadah kita. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala
merahmati kedua orang tua kita dan merahmati kesemua guru-guru kita, dan moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala mengangkat penyakit COVID-19 ini dan kembalikan kehidupan kita dalam keadaan sedia kala, dalam keadaan kembali seperti normal, dan mudah-mudahan kita dapat mendatangi kota Mekah, dapat mendatangi kota Madinah, dapat menunaikan ibadah haji, dapat menunaikan ibadah umrah, dan moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala membuka segala pintu-pintu rahmat dan pintu-pintu keampunannya untuk kita, dan moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala memustajabkan dan memakbulkan semua doa-doa kita, dan menurunkan ketenangan, ketenteraman di dalam rumah tangga kita, memelihara orang tua kita, anak-anak dan isteri-isteri kita, cucu cicit kita, dan moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala memelihara Masjidil Aqsa, memelihara Masjidil Haram, memelihara Masjidil Nabawi, dan moga-moga Allah Ta'ala memelihara kota Tarim, ya Tarim wa ahlaha, dan moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala menaikkan darjat para alim ulama kita, para guru-guru kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala menaikkan dan meninggikan darjat almarhum al-maghfurlah Habib Munzir bin Fuad al-Musawa, dan moga-moga Allah Ta'ala memelihara dan memanjangkan usia guru besar kita Sayyidul Imam Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, dan moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala memperlihatkan kepada kita wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memperdengarkan kepada telinga kita panggilan suara syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengizinkan tangan kita untuk memegang tangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengizinkan kaki kita berdiri satu saf bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan di yaumil mahsyar kelak kita semua mendapatkan pengampunan yang terbesar dari Allah, dan mendapatkan syafaat teduhan payung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan kita dapat kita sama-sama menyeberangi jembatan Sirat dengan dipimpin langsung oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan kita, masukkan kita ke dalam syurga Jannatul Firdaus bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Dan moga-moga ya Allah Kau memperdengarkan setiap doa-doa kami, setiap hajat-hajat kami, setiap rintihan-rintihan kami, dan Kau turunkanlah bantuan kepada kami ya Allah, dengan berkat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kami bertawassul kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami bertawassul kepada kitab hadis ini, kitab Riyadhus Salihin. Kami bertawassul kepada Imam Nawawi, penyusun kitab Riyadhus Salihin. Kami bertawassul kepada Al-Imam Al-Habib Ahmad bin Muhammad bin Sumit, penterjemah kitab ini. Dan kami bertawassul kepada seluruh guru-guru kami yang masih hidup ataupun yang telah meninggal. Makbulkan doa kami ya Allah, mustajabkan doa kami ya Allah, ampunkan dosa-dosa kami ya Allah, pelihara kehidupan kami ya Allah, pelihara kehidupan kami ya Allah, selamatkan anak-anak keturunan kami ya Allah, jadikanlah anak-anak kami daripada golongan anak-anak yang soleh dan solehah, jadikanlah anak-anak kami daripada golongan Qurratul Ain Habib sallallahu alaihi wasallam, jadikanlah anak-anak kami anak-anak yang taat kepada Allah, taat kepadamu, taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Jadikanlah rezeki kami rezeki yang kau berkatkan ya Allah, yang kau tidak hisab sama sekali ya Allah. Dan berkatkanlah usia kami, panjangkan usia kami dalam penuh ketaatan kepada-Mu ya Allah. Masukkan kami dalam golongan orang-orang yang selalu bertaubat kepada-Mu, selalu beristighfar kepada-Mu ya Allah. Ya Allah, dengan berkat pengajian hadis ini ya Allah, bersihkan hati kami dari segala sifat-sifat yang tercela. Bersihkanlah diri kami daripada segala tingkah laku, perangai, tabiat yang tidak baik. Ya Rabbal Alamin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Dzal Quwwatil Matin, wa Ya Rahimal Masakin, Ya Sami'an li du'ana ya Allah. Engkau Maha pendengar dari segala doa-doa kami ya Allah. Ahli keluarga kami yang sakit, sahabat handai kami yang sakit, orang-orang Islam yang sakit, kurniakan kesembuhan ya Allah. Kurniakan kesembuhan, kurniakan kesembuhan. Orang-orang Islam, umat manusia yang sedang tertindas dengan kezaliman, umat manusia yang sedang tertindas dengan kejahatan, umat manusia sedang tertindas dengan segala kejahatan, kezaliman, kemusnahan, kemungkaran. Angkatlah kezaliman tersebut ya Allah. Angkatlah kemungkaran tersebut ya Allah. Angkatlah kejahatan tersebut ya Allah, dengan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan pangkat kebesaran Sayyidul Anbiya, ketua segala para nabi, Khatamul Mursalin, penutup segala utusan-utusan-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Kemana kami mau pergi ya Allah, kalau Kau tidak menurunkan pertolongan-Mu, teduhan-Mu kepada kami? Kemana kami akan melangkah ya Allah, kalau kami tidak mendapat bantuan dari-Mu ya Allah? Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Masjid-masjid di negara kami, bahkan seluruh dunia ini tertutup ya Allah. Majlis-majlis ta'lim tidak dapat digelarkan ya Allah, hanya dapat diadakan secara mubasyarah, live streaming ini ya Allah. Kami rindu kepada majlis ta'lim, kami rindu kepada bacaan yang memuliakan Nabi kami. Kami rindu kepada majlis-majlis tahlil, kami rindu kepada majlis-majlis zikir, kami rindu kepada majlis-majlis yang mana di dalam majlis itu disebutkan ayat-ayat Al-Quran. Kami rindu kepada majlis memperingati dan membaca sejarah kelahiran Nabi Muhammad, iaitu majlis Maulid. Kami rindu ya Allah, rindu ya Allah. Kami sedar ya Allah, kami tidak mempunyai kekuatan, kami tidak mempunyai daya dan upaya, kami tidak mempunyai kecuali dengan pertolongan-Mu. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim, Ya Arhamar Rahimin, ya Allah. Matikan kami dalam keadaan husnul khatimah ya Allah. Matikan kami dalam keadaan husnul khatimah ya Allah. Kami sedar tatkala kami dimasukkan ke dalam liang lahat, tidak ada yang dapat untuk menemankan kami, hanya kami sendirian. Tanah yang akan berada di sebelah kanan dan kiri kami
semua harta kami akan habis, keluarga kami akan habis, kecuali amalan kami, amal ibadah kami, ya Allah. Oleh yang demikian, ya Allah, amalan kami yang sedikit ini, jadikanlah amalan ini amalan yang kau ridhai, ya Allah. Jadikan amalan ini amalan yang kau terima, ya Allah. Jadikan amalan ini amalan yang kau terima, ya Allah. Ya Allah. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdina al-husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin min al-fitani. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Para jemaah yang dirahmati Allah, sampai di sini dahululah yang boleh saya sampaikan berkenaan bab yang ke-43 ini tentang Ahlul Baitin Nabi dan keutamaan-keutamaannya. InsyaAllah kita akan sambung pada minggu hadapan, insyaAllah. Sekian dulu. Wabillahi taufiq wal hidayah wabirridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.